Slam lawan Kuhtim. Kuhtim nak ini ni. Mishka strong pun hak rum dah. Elam ni mas strong tu nih. Bun menang, meriam nang. Arus ni arto im wisman nang. Cepat imi nih. Ngari bi, tu nang. Aduh, wakarul ngau tu mana? Me pelak tu nih isket karut tu adam tahu nih. Iu mian cerang itu, piung si cerang bi, tu imi nang. Tang toyo om na iduria kama cerita na. Nga tang anyar piyo deben ke thaidong. Ne, tang wa. Che na igudes na mo imga le imanga thu de doiga smu. Tak je pis na. Tet kam te bun kru pham de te mi duk ngau ra. Le jao tip ut kam nu le ma. Mane ki uten. Te tip ut tip gi nong de ngain mi yang nga thu si gi nong. As tem te om ga tang te dapat perdum ga? Tahu he artim na ya kejun. Jaste? Mika mak kejun. Itu buruk kejun itu tiup binong. Itu cap lah ya kejun ga? Oi, ngaruh phone kan, ma? Teh, cuman ni. Jee. Hello. Story. Cino MP teh. Oi, ngan awan kiri yang perlong. Teh, pi yung pi. Ah, awan kiri yang ina. Dah. Dah ada wajah dat kampet kau sana. Ya udah pormi perum lang i. Pun go lat go. Tak ilo lai. Wit om smas ke dia sang. Smas. Deka, oh deka, deka. Hi, tidak pay to pay. Nanti dah pelajar jumpa yuk itu tu setiap yang nak. Asyik dah. Tehum jauh ke yuk pi? Teh, tom per ma, saya unik aja per ma. Dah, dah pay yuk ter per itu. Pas teh ten, long bisa ter saya berasa. Pi ong pi. Hey, kwa cha. Mem lai at yap lai yo. Ngare mong pi kwa lai yo ong kwa cha. Te klem lai lem yo pi nong do cha. Te hat pai no. Mem te pai de lu ding. Ado. Te chulai be pa pai ni. Eh, pi sri mu dong. Oh, lem kam ni. Das lem mi ge. Kam te hi problem na hi jan si bi de pai. Te ma. Tule nak share support you. Tak cepai sih duduk ni. Pi. Dia lagi cepat mah. Story. Oi. Pi am lagi kira ngah mah. Sweet talk ngadang pi perlu nak kong tu. Pi teh baik. Doa pi. Ngah mih as kira pi. Kamu mih apa ngah? Mih apa pi nong? As teh teh orang hai anak. Boy. Boy le. Cum yui kemat aja. Em keru bi le. Nyam em mo ada. Kak pecak ni ban em. Keru lu yo ngak kak pa ki ora. Story. Em mo ai pi sibu. Oh, em phone ah. Yang. Yang sebelah mo. Boy mana?
Jangan bijan ni, tak ada bijan ni. Bijan apa? Oh, betul. Lu MP itu perkhidmatan. Eh, bila itu anak lili, nak perlahan. Aku dah buat aktif lu ni ada. Ya, nak lebih saya tu orang saya. Dah hidup kami. Tori hamai dengan mo, namanya sama pi ni bah abis lampu tipu. Pi ten sama pi, ini ten pi lekam ngam setiap tu, ngai cung wak pi. Pi, tewa sama pi ham ten ham sesa le, teh cik tewa mija semija. Mija pi setiap tu sini le, le akan cinya tu ngam. Kau ni buru phone phone. Ram nong boy boy jumpi. Eh, tak re, pi ni. Ni pi, kisah. Eh, kisah kisah. Hah? Permia apa ya? Life lagi. Mia apa? Kelam kute enam. Pita apa kelam kute? Kis enam deh. Thank you. Hello. Oh, hello. Oi, ye cai teh? Mai ten, nganong anjung mun, arti bim ma? Demi ma, ilek nak suat nombor arti bim ma? Teh nyam gana suat bidon bidon ten hab cing nong. Piu bun keru ten kemtet gana. Tet kali na ya bun keru ten ang mengam na. Teh mi le am ni na pan ke song iam kampar mi ma? Tapi yang ni, meyung. Ingat apa yang kita? Ata, wan kat nong. Ta. Der pema. Ana der. Ya bung korom na der pawan nga. Mai der pawan der duit kan nong. Mo ang ami yo. Ting na. Mo telat hang channel. Sampai ujung hari nong. Dia buat kamu ni kan. Biang ni sedang gang ada. Kena ni berbak sebab senang ni lah. Senang ni lah video ni biang nak buat kamu yo. Yes, dia yang dan kami kan sedang berbak mengajar kamu nong. Tawa tinting hap lagi kan? Ada duduk mesti terus sedang ni. Tapi yang ni pun sedang nak arnut dan tidak hap lagi pergi. Tak ini belum. Yang mesti ada ya. Senang video yo bisa kah? Tak om tuan pak cem eh. Iya pak cem dah. Oh, itu ke? Kamu orang ni ya tu, meja ya. Ni dia lek keru keru baik tidak. Ibet baik kam ne? Tiup gari. Saya bukan em keru lembut sah okiam. Tet, jangan tet yo. Tet, ne? Kita abul kena rada di cai lah. Bisa kamu itu keru lek. Nak kamu rechau ngan? Keru enggak lek ne? Lek. Keru yang tu yo.